Tuan kita ni hidup di dalam kepelbagaian. Allah Taala ciptakan manusia ni berbagai-bagai. Dalam agama kita sudah menjadi satu sunnatullah bahawasanya akan berlaku perbezaan pandangan, akan berlaku perbezaan pendapat di dalam menanggapi makna-makna, paham makna, mafhum-mafhum yang ada di ayat-ayat al-Quran hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kerana sesuatu hukum itu di, sama ada dalam masalah apa sekalipun sesuatu hukum itu dalam masalah apa sekalipun dia berdasarkan kepada dalil dia berdasarkan kepada nas dalil dan dalil ni dalam bahasa Melayu maknanya petunjuk dalun dalaya dulu dalilon dalil ini sifat bagi, bagi bagi fi'il dalla ya dulu dalil ni petunjuk jadi petunjuk hukum hal Allah dalam agama kita kita ada Quran kita ada sunnah kita ada ijma' kita ada qiyas Quran sunnah ijma' yang ni mutafaq alaih semua orang terima kemudian dalam dalam nas nas kita dalam dalil-dalil kita kita ada ada di sana segi uh, subut pensabitan nas tu ada ke tak ada nas tu ada di sana qat'iyatus subut dia ni memang qat'i putus kata nas tu boleh terima boleh pakai dia memang ada tak boleh kita tentang kewujudannya siapa yang tolak nas yang qat'i subut dia murtad ada di sana zanniyatus subut dia hanya pada taraf zan jadi Quran qiraat yang mutawatir adalah yang qat'i Qiraat yang syad adalah yang zanni. Hadis yang mutawatir adalah hadis yang qat'i, subut. Kemudian uh, kemudian hadis-hadis yang ahad, ahad. Hadis yang ahad yang tidak mencapai martabat mutawatir dia adalah zanni. Itu segi subut pensabitan ada ke tak ada nas. Kemudian pada memahami nas, macam tu juga ada yang dalalah dia itu qat'i Qata'i itu dalalah. Makna dia, mafhum dia itu tidak boleh di, tidak pelbagai. Yang tu saja kita faham maka dia putus. Kalau orang faham lagu lain juga, yang tu dia boleh jadi murtad. Contoh hang kata aqimus salah. Mesti faham salat. Mesti faham salat. Aqimus salah bukan makna makan. Okay, aqimus salah itu qat'i sebut. Kemudian ada pula ayat-ayat yang uh, qat'i -qat itu uh, dalalah. Ada ayat-ayat ataupun hadis-hadis yang zanniyah itu dalalah. Ma mengundang berbagai-bagai pentafsiran. Ada yang mantuk yang disebut. Ada yang mafhum yang difahami. Mafhum pula ada muwafaqah, ada mafhum mukhalafah. Cerita ada panjang. Sebab itu berlaku perbezaan pandangan di kalangan ulama walmutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathat quru orang yang ditalak itu dia kena apa nama iddah selama tiga quru subhanallah ini satu satu apa nama satu hikmah daripada Allah yang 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 maha mengetahui ada perbezaan pandangan ulama untuk memahami apa makna quru kerana pada bahasa quru itu haid quru itulah juga suci daripada haid ada ulama kata tiga kali haid. Mazhab kita tiga kali, tiga kali suci. Subhanallah. Baik itu perbezaan ini akan berlaku dan kita kena pandai menguruskan perbezaan. Okey. Saya harap kita kena pandai menguruskan perbezaan. Kita kena pandai menimbang isu muazanat Kaifan wazin Fiqhul muwazana Kita nak timbang Pemberatan tu macam mana Lepas tu ada lepas tu Fiqhul awlawiyat ni pandangan Dr. Yusuf Qardawi Hafizahullah Macam mana kita nak bagi keutamaan Yang utama ni apa dia Tu hak tu tak sembahyang ni pasal malam Tak hati ugama tu Hak tu di antara benda kita kena bagi Prioriti Bukan kita nak Pastikan Semua orang semayang di Tasik Gelugok ni Lepas semayang tak sapu muka Pastikan Semua orang semayang di Tasik Gelugok ni uh, Tak tak baca usali Yang tu tuan-tuan Kita ada Kita kena hormat Kita kena Kita kena hormat pandangan orang lain Dia ada ijtihad dia Dan kita kena ada hati yang terbuka Kita kena ada sikap Boleh menerima perbezaan. How to accept the different Macam mana kita nak Menerima perbezaan Dan macam mana kita nak menguruskan perbezaan Sikap apa nama uh, Jenis terjai-terjai ni Dia saja betul orang yang salah ni Sikap ini tidak diajarkan oleh Nabi SAW Rasulullah SAW Banyak kes Banyak kes Sebelum turun ayat tayammum tu Sahabat Apa nama Sahabat nak semayang tak ada ayat ada sebahagiannya semayang juga ayat tak ada ayat tak tak turun lagi semayang juga tu yang mazhab kita kata ada semayang menghormati waktu semayang juga lepas tu sebahagiannya tak semayang pasal apa tak ada tak ada ayat nak, nak ambil uzuk main jumpa Nabi Nabi tak kata hak ni betul hak ni salah tidak lepas tu turun wahyu cerita bak tayamum habis Nabi pernah suruh para sahabat untuk ni contoh ni selalu orang guna. Iaitu berkenaan dengan la yusalliyan na'hadun na al-asr illa fi bani quraidah. Jangan sembahyang asar kecuali di bani quraidah. Hantar satu batalion tentera untuk ke bani quraidah. Sampai aku tengah jalan asar nak habis dah. Asar nak habis dah, tak sembahyang asar lagi. Sebahagian dak dia faham ikut literal sampai Bani Quraidah masuk maghrib pun sampai Bani Quraidah asal kita di Bani Quraidah dia tangguhkan asalnya sampai di Bani Quraidah sebahagian memahami Nabi suruh mayang tu kerana nak suruh cepat pastikan hampa sampai Bani Quraidah sebelum habis waktu asal kemudian apabila selesai misi ketenteraan itu bila balik kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam diceritakan kepada baginda sallallahu alaihi wasallam baginda hanya tersenyum dan memperakui kedua-dua banyak lagi contoh-contoh yang ada dalam sejarah Rasulullah dan para sahabat di kalangan para sahabat di kalangan para tabi'in hinggalah al khalifatul Rashid al khalifah Umar ibn Abdul Aziz rahimahullah yang disebut sebagai khalifah rasyidin yang kelima Umar ibn Abdul Aziz dia dia hidup dia tabiin dia hidup dengan para sahabat dia kata alhamdulillah dia kata aku seronok kalau ada apa per perbezaan pandangan di kalangan sahabat ini supaya ada keluasan di sana dan manusia tidak diilzam dengan dipaksa dengan satu-satu pandangan sepatutnya begitu tuan-tuan Quran dan sunnah ni kita bayangkan bagai meh Quran dengan sunnah ni macam mah mah ketui dan mah ketui tu para ulama kita dah canai dah bakar dah buat ada gelang ada cincin ada subang ada rantai ada gelang kaki ada bubuh kat hidung kata-kata lah jadi kita hak tak kerti ni hak nak Arab dah khala pun tak apa nak selesai ni ambil pakai mana ulama yang mu'atabar sebab tu ulama bukan semua ulama yang yang mu'tabar a'immatul madhahib fuqaha'ul madhahib apalah mujtahidul mazhab dalam mazhab kita ada a'immah yang hebat-hebat nawawi, ghazali rahimahullah uh, imam nawawi, imam juwaini ibn hajar syekh ramli syihab ramli, asyams ramli khatib syarbini, ni semua nama-nama besar mereka bukan pikir aku tepi jalan saja jadi dia dah siarah kat kita Dia dah buat benda tu Kita kita hati-hati ni ambil pakai lah Kecuali orang-orang yang Ada kemampuan untuk ber, ber, apa nama, Mengkaji itu Tidak semua Allah Ta'ala bagi Tapi kalau membawa masyarakat semua Kepada Sos yang mentah itu Hak ni haru Yang ni ada haru sikit Tak semua orang reti nak tempah eh Tak semua orang reti nak bakar meh macam mana tak semua orang hati nak buat gelang nak buat subang nak buat apa nama nak buat rantai kaki sabit tu yang jadi terplek on waktu terplek on ni jadi saya dalam masalah ni lebih berlapang dada dan lebih apa nama cenderung kepada pandangan Al Imam Syahid Hasan Banna. Kita tengok dalam Musul 20 pun ada dalam apa nama dalam majmu' rasail pun dia ada sebut iaitu beliau rahimahullah membahagikan manusia kepada tiga golongan yang pertama ahlu taklid kata beliau ahlu taklid ni orang awam yang tidak ada kemampuan untuk berisytihad yang tidak ada berkemampuan untuk berisytihad tuan-tuan ingat Quran betul lah naribu lebih hayat hadith dia berapa ribu hadith dia berapa ribu tu berapa ribu dia hapai Al-Hafidh berapa ribu dia Al-Hujjah berapa ribu dia Al-Hakim berapa, berapa ratus ribu dia hapai Ni boleh batal Arba'in sepatah dua mengaji Dua tiga puluh hadith Oh kita ni dah jadi fukaha hebat lah Faqih tak kira dah Imam Mujtahid Jadi Imam sebenarnya kata Orang awam yang ahlul taklid Dia kena ikut mana-mana imam yang mu'tabat Wajib Ikut mana-mana imam yang mu'tabar Itu yang pertama. Yang kedua, Ahlul Ijtihad. Orang yang ada kemampuan untuk berijtihad. Haram bagi dia bertaklid dengan mana-mana orang. Dia kena ijtihad sendiri. Dia kena baca Quran, Dia kena kaji hadis. Dia kena tengok ijma'at, Dia kena qiyah dan sebagainya. Ijtihad sendiri. Kerana dia adalah Ahlul, ahlul Ijtihad. Itu orang Ahlul Ijtihad. Dan beliau meletakkan ada satu lagi golongan yang bernama Ahlul Nazar Ahlul Nazar ini adalah alim ulama orang-orang yang ada kemampuan untuk membanding-bandingkan dalil a'imah dalil imam-imam tapi dia tidak mencapai kepada darjat istihad maka dia boleh beramal dengan pandangan yang pada kajiannya lebih hampir kepada yang yang benar dengan syarat dia tidak menimbulkan keresahan di dalam masyarakat dia tidak menimbulkan masalah di dalam masyarakat dia tidak menimbulkan kekeliruan di dalam masyarakat kalau dia terang betul-betul eh, tak apa juga jadi keliru orang tak tahulah kata orang haid dan nifas tidak boleh masuk dalam dalam masjid mukus duduk dalam dalam masjid boleh lalu saja kalau tidak tu pun dengan syarat-syaratnya ni fiqh yang dah establish ratus tahun di bumi Melayu ni tak salah untuk mengkaji dan mengetahui pandangan dalam mazhab mazhab lain tetapi yang salahnya perangai itu tak betul siapa kata tak boleh masuk saya kata boleh masuk masuk siapa kata tak, tak, orang perempuan haid tak boleh baca Quran saya kata boleh baca ini perangai tuan-tuan apa salahnya Okey dalam mazhab yang kita pegang begini dalam mazhab lain begini okey dalilnya begini begini okey ada sebahagian ulama kata hadis ni tidak tidak kuat uh, beginilah, beginilah. saya saya lebih lebih apa cenderung kepada pandangan ini begitu okey kita boleh terima tak ada masalah tapi perangai hak jenis tu tu perangai yang yang agak kurang mesra walhal kita tu bukan ahlul ijtihad kita baru ahlul nazar paling tinggi pun baru ahlul ahlul nazar banyak ribu mana hadis yang kita hafaz. Jadi tuan-tuan, saya harapkan kita supaya semakin berilmunya kita semakin hampir dengan Allah. Semakin berilmunya kita semakin beradab kita. Bahkan semakin beradab dengan alim ulama. Kata sebahagian uh, ahli ilmu dia kata adab itu mengatasi ilmu dan adab itu adalah bukti orang itu berilmu. Tidak ada ertinya kalau kita banyak reti tetapi perangai itu perangai itu perangai yang banyak tak reti wallahu